Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan yang saya muliakan. Sekali lagi selamat pagi. Pada hari Ahad hari ini alhamdulillah kita bertemu. Biasanya kita bertemu pada hari Jumaat dan ada sedikit perubahan. Alhamdulillah ala kulli hal kita berjaya juga untuk bersama-sama berkumpul pada pagi ini. Secara ringkasnya insya-Allah dalam lebih kurang beberapa belasan minit untuk saya kongsikan Uh, sedikit kefahaman daripada pembacaan dan juga kajian yang telah ditinggalkan juga uh, apa dia fakta-fakta dan perbincangan yang telah disediakan juga ataupun ditinggalkan oleh para ulama tafsir kita hari ni insya-Allah kita nak tengok macam rakan-rakan uh, yang dah sertai uh, sebelum ni kita daripada kita duk sentiasa guna daripada buku ini 50 kaedah al-Quran untuk jiwa dan kehidupan ya yang dikarang atau ditulis oleh Dr. Umar bin Abdullah Al-Muqbil. Okey, maka hari ini kita nak masuk kaedah yang berikutnya, kaedah yang berikutnya. Ya, walaupun kadang-kadang uh, kita tak berkuliah tapi rakan-rakan teruskan membaca buku ini uh, kerana uh, penulis uh, mengeluarkan ataupun ya mengeluarkan daripada kitab suci Al-Quran 50 kaedah yang Ataupun formula yang sangat-sangat uh, perlu untuk kita fahami Kerana ia bersesuaian untuk kita praktiskan dalam kehidupan kita khususnya untuk mengubat uh, jiwa kita Dan semestinya bukan 50 sahaja yang ada, ya, rakan sekalian mesti ada banyak lagi ha, Tapi ini antara yang penulis letakkan Baik, so kita dah pergi sebenarnya beberapa kaedah Ya, uh, bulan lepas kita uh, maaf bulan lepas kita tak berkuliah uh, saya kurang sihat dan uh, dah kita dah beberapa kaedah dah kita dah dah bincangkan dan hari ni insyaallah kaedah berikutnya rakan sekalian kita nak pergi berbincang pada ayat 9 dan 10 khususnya daripada surah al-Isra Ha, jadi rakan-rakan ha, Sementara duk buka uh, Mus'haf ataupun nak ambil mus'haf ha, Kita nantikan Jadi rakan-rakan buka muka surat Maaf ayat Surah Al-Israq surah ke-17 Ayat 9 dan 10 hari Kita nak tengok kaedah uh, Yang ditulis oleh doktor uh, Abdullah Umar Umar Abdullah Al-Muqbil Maafkan saya Dan kalau menurut buku ini uh, Kaedah ini adalah kaedah yang ke-50 Kaedah yang terakhir sekali Uh, tapi macam saya sebutkan sebelum ni, kadang-kadang uh, kita skip sikit, kita ambil kat sini dulu, kat sini dulu eh. Uh, atas beberapa kondisi jugalah. Ya. Baik, sebelum tu kita alu-alukan kedatangan sahabat kita uh, Puan Syamsiah Saleh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Arusmil Arusmil Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Puan Nurizan Muhammad Saleh uh, Banyak love tu Masya Allah Terima kasih banyak Muhammad Uzzaman Hamzah Uh, dan juga kita punya penganjur Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban uh, Puan Nawra Nawra, Puan Syuhada dan juga Puan Afiza juga rakan-rakan lain yang kita tak uh, dapat santuni sebab kita tak tahu nama uh, jadi terima kasih bersama dengan kita pada pagi ini juga Puan Aliza Alis, Alhamdulillah baik, rakan sekalian hari insya insyaAllah kita nak bincangkan secara ringkas daripada Surah ke-17 Surah 17 surah apa rakan sekalian? Surah 17 adalah surah Al-Isra. Yang kita nak bincang adalah pada muka surat 283 menurut mushaf ya iaitu ayat 9 dan juga ayat 10 khususnya ayat 9 sebagai kaedah ataupun perbincangan asas Dr. Umar ini. Baik, jom kita baca dulu ayat ini rakan sekalian ayat 9 dan juga 10 daripada surah Al-Isra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا كَبِيرًا ۖ وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا". صدق الله العظيم. ركز sekalian Kaedah yang terakhir, ha, kalau ikutnya uh, kaedah ke-50. Daripada 50 kaedah ini, ini adalah kaedah terakhir menurut Dr. Omar. Menurut penyusunan ataupun penulisannya. Tetapi sudah pastilah macam saya sebutkan tadi, Al-Quran ini takkan tamat khazanah dia kita bincang tuan-puan ya dah buat master ke buat PhD ke dalam bidang tafsir Al-Quran dalam belajar Al-Quran ni takkan settle maksudnya tak akan habis ilmu Al-Quran ni akan terus dibincangkan akan adanya penemuan-penemuan baru Masya Allah akan adanya perspektif baru bagi orang yang terus membaca dan juga uh, berusaha memahami Al-Quran jadi rakan sekalian, kaedah yang dalam buku 50 kaedah untuk jiwa dan kehidupan yang dikarang oleh Dr. Umar ini, beliau meletakkan kaedah daripada ayat ini adalah kaedah ke-50, iaitu nak menceritakan tentang al-Quran. Al-Quran yang kita baca. Apa apa kaedahnya rakan sekalian kalau kita nak tengok adalah inna hadzal quran. Sesungguhnya Al-Quran ini yang kita baca tuan-puan, yang berada di tangan kita sekarang, Alhamdulillah. Yahdi lillati hiya aqwam. Yahdi memberikan petunjuk, memberikan hidayah. Yahdi terkait dengan perkataan Al-Hidayah. Dan nama Allah yang terkait dengan perkataan ini adalah Al-Hadi. Hmm, Al-Hadi pemberi petunjuk Allah Al-Hadi Al-Quran sifatnya Yahdi memberi petunjuk ataupun memberi bimbingan memberi jalan yang lurus yang kita duk baca Ihdinas siratal mustaqim Tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus ha, So perkataan Yahdi ni terkait dengan Memberi bimbingan, memberi petunjuk, guidance Dan juga memberi hidayah Lillatihia aqwam Memberi petunjuk ke mana? Al-Quran ini memberi petunjuk ke mana kepada jalan yang lebih lurus, yang lebih benar, yang lebih tepat. Itu kaedah yang kita nak bincang hari ini tuan puan yang dimuliakan. Apa dia? iaitu Al-Quran ini. Yang kita pegang, yang ada banyak dalam rumah kita, ya. Yang kita baca, yang kita baca di dalam solat, yang kita baca terjemahan dan tafsir yang kita belajar nak faham. Al-Quran inilah satu-satunya kitab yang akan menunjukkan jalan yang lebih tepat, lebih lurus, lebih benar Jalan yang sepatutnya kita ikut tuan-puan Apa maksud jalan yang kita nak kena buat, kena ikut ni? Nanti kita karang, nanti kita cek balik apa maksud dia ataupun kita syarah Kita baca terjemahan habis dulu ayat ni tuan-puan Satu Al-Quran ini Yahdi lillati hiya aqwam dua wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna s-salihat dan yang kedua peranan al-Quran fungsi al-Quran adalah yubashshirul mu'minin memberi kabar gembira memberi good news kepada siapa al-mu'minin orang beriman Siapakah orang beriman ini rakan sekalian tuan puan yang dimuliakan alladziina ya'maluun as-salihat orang beriman ialah orang yang ya'maluun <tuh> as-salihat ya orang beriman yang melaksanakan amal kebaikan yang mengerjakan amal soleh anna lahum ajran kabirah. Ha, apa yang diberi berita apa berita gembira kepada orang beriman yang beramal soleh ni? Annalahum bahawa untuk mereka ganjaran balasan ajran kabira, pahala yang besar. So ini ada dua rakan sekalian. Pertama Allah kata Al-Quran ini yahdi lillati ya aqwam. Menunjukkan jalan yang lurus, jalan yang lebih tepat, jalan yang lebih betul, jalan yang lebih benar. Untuk kita, Ibaratnya rakan sekalian, kalau kita nak pergi bermusafir, kita kadang-kadang menggunakan maps, aplikasi maps ataupun uh, apa dia lagi kan, lebih kurang macam tu untuk bawa kita ke destinasi. Tapi rakan sekalian, kadang-kadang dia sendiri pun bawa kita jalan yang salah. Tak ada apa di atas dunia ini yang memberikan jalan kepada kita jalan yang benar melainkan paling benar adalah Al-Quran. Jalan mana yang kita patut ikut dalam kehidupan kita Apa yang kita patut buat dalam kehidupan kita Ini maksud Yahdi lillatihi ya'aqwam sejarah ringkas Yang kedua, Al-Quran sebagai Yubashirul mu'minin Pemberi berita gembira Datang untuk cerita, untuk ceritakan ganjaran Untuk ceritakan balasan kepada orang beriman Alladhina ya'maluna salihat Yang beramal salih, yang mengerjakan amal salih Apa ganjaran untuk mereka ni? Apa berita gembira untuk mereka ni? anna lahum ajran kabira untuk mereka pahala yang sangat besar pahala yang sangat agung yang ketiga rakan sekalian ayat 10 wa anna alladhina maaf wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah dan orang-orang sesungguhnya orang-orang yang tidak beriman kepada al-akhirah kepada kehidupan akhirat bererti tak percaya dengan adanya hari kebangkitan hari mahsyar hari pengumpulan yang eh, dikumpulkan di mahsyar hari perhitungan hari pembalasan iaitu hari akhirat orang yang tak beriman dengan hari akhirat ini pula a'tadna lahum 'adzaban alima Allah taala sediakan kepada mereka azab yang pedih So nak bagi tahu kata di dalam Al-Quran ini ada beberapa kar karakteristik. Ada uh, ayalah ah, karakter lah eh. karakteristik kan. Saya sebutkan tadi juga ada beberapa peranan. Ada beberapa fungsi. Yang pertama tadi rakan sekalian yahdi lillati hiya aqwam. Yang kedua yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna s-salihat annalahum ajran kabira. Yang ketiga, an wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum alima. So inilah perkara yang kita nak bincang hari ini rakan-rakan sekalian secara ringkas. Kita nak kenali al-Quran dengan lebih mendalam. Nak menjadikan al-Quran ini sebagai kaedah kehidupan kita. Maksudnya apa? Kita kenal al-Quran itu sendiri. Kata Dr. Rotim An-Nabulsi, ya, satu bentuk kenikmatan yang besar apabila kamu mengenali Tuhan kamu. Kamu mengenali kitabnya. Dan kamu kitabnya apa yang mana yang kita ni khususnya Al-Quran lah. Ya, kita mengenali Tuhan kita, Ma'rifatullah mengenali Allah Ta'ala. Kita mengenali kitabnya Al-Quran dan kita beramal dengan apa yang ada di dalamnya, yakni di dalam Al-Quran. Kata Dr. Rotim Anabulsi di dalam tafsir Anabulsi, itulah kenikmatan yang sebenar. Ada pun rumah besar kita, kereta mewah kita, ya pangkat darjat kita, jawatan kita dan sebagainya. Semua tu tak kekal lama. Sebab apa? Satu hari nanti kita akan mati. Kita akan meninggalkan apa yang kita ada tu. Bererti kita tidak menikmatinya selama-lamanya. Tetapi bila kita kenal Allah Ta'ala, bila kita kenal kitabnya Al-Quran, bila kita beramal dengan kitabnya, apa yang ada di dalam kitabnya Al-Quran, ketahuilah itulah nikmat terbesar. Kenapa? Itulah nikmat yang sebenarnya. Kenapa? Kerana nikmat itu tidak akan putus. Bila kita kenal Allah Ta'ala, rakan sekalian, dalam keadaan kita mendapat kenikmatan, kita mendapat kegembiraan, kegembiraan pun kita bersyukur kepada Allah yang memberi setiap sesuatu anugerah dalam kehidupan kita kita diberi ujian dan musibah kita bersabar sebab kita tahu Allah tak akan susun perkara ini sia-sia Allah tak akan takdir satu perkara yang menyakitkan kita secara sia-sia mesti ada kebaikan mesti ada hikmah bila kita kenal al-Quran ya kenal maksudnya baca faham apa yang ada di dalamnya dan beramal dengan apa yang Allah suruh dan tinggal apa yang Allah larang kita akan menikmati kehidupan kita dengan kenikmatan yang sebenar khususnya kenikmatan dunia dan kehidupan yang paling abadi iaitu kehidupan di akhirat. Sebab apa yang kita dapat dalam kehidupan kita tengoklah tempat di sekeliling kita ke Semua ini akan kita tinggalkan ataupun akan meninggalkan kita. Sama ada hal-hal di sekitar kita akan meninggalkan kita akan hilang daripada kehidupan kita ataupun kita akan meninggalkan mereka, kita akan mati dulu. Tetapi kenikmatan sebenar tidak akan meninggalkan kita dan kita tidak akan meninggalkannya. Kita akan menikmati selama-lamanya. Itu antara yang dimasukkan oleh tafsir An-Nabul si. Nak katakan kenikmatan sebenar adalah kenal Allah, kenal kitabnya Al-Quran dan buat apa yang ada di dalam Al-Quran. Baik, kita balik pada ayat ini rakan sekalian. Ayat ini sebagai kaedah dalam kehidupan kita kenapa kita nak kena hidup dengan Al-Quran. Itu yang sepatutnya dan sebenarnya rakan sekalian. Tapi sebelum saya syarah sikit lagi, kita nak pergi sikit dengan apa yang Prof. Dr. Wabah Zuhaili syarahkan di dalam tafsirnya atau tafsir Al-Munir. Yang mana Al-Quran ini sebenarnya pada ayat ini khususnya mempunyai tiga karakteristik. Pertama, yahdi lillati hiya aqwam. Pertama adalah petunjuk kepada jalan. Memberi bimbingan kepada jalan yang lebih lurus, lebih benar, lebih jelas dan paling ideal. Paling ideal. Membawa kepada kita apa yang sepatutnya kita buat apa yang sepatutnya kita tinggalkan? Jalan mana yang sepatutnya kita lalui? Jalan mana yang sepatutnya kita tinggalkan? Jalan itu pula adalah jalan yang lurus yang membawa kita kepada destinasi yang kita nak pergi. Ke mana destinasi yang kita nak pergi sebenarnya rakan sekalian? Akhirat kita akan mati kita akan berhadapan dengan kematian dan kemudian kita akan uh, dibangkitkan kemudian kita akan dikumpulkan di mahsyar kemudian kita akan dihitungkan dan segala amal buat kita baik dan buruk akan dihitungkan akan dihisap dan kemudian akan dibalas bila sampai kepada pembalasan tuan puan sama ada kita ke kanan ya ataupun kita sebut kita ke syurga atau sebaliknya walayatul billah Allahumma inna nas'aluka ridhaaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Wahai Allah, kami memohon kepadamu Mu dan juga syurga -Mu. dan kami memohon perlindungan daripada kemurkaan dan juga neraka -Mu. Kalaulah kita tanya kat dalam kawan-kawan kita, tuan-puan yang ada pada pagi ni kan. Saya percaya tak ada siapa yang kata, oh kita nak ke kiri bukan ke kanan. Ya? Di kiri ke kanan tu simbol lah tuan-puan eh. Ha, kita nak, mesti semua orang nak masuk syurga. Tambah-tambahan lagi kalau ada orang yang dah pun membaca ataupun belajar tafsir atau memahami surah tul ah khususnya, banyak surah lain. Ni mesti tengok, oh ada tiga, ada dua, ada tiga golongan pada hari akhirat, dua golongan ke syurga, satu golongan ke neraka. Dua golongan itu as-sabiqun al-muqarrabun dan juga golongan kedua adalah ashabu shimal. Kedua-dua ini Allah cerita kenikmatan, keseronokan, itulah ganjaran dan balasan untuk mereka yang hidup di dunia dulu dengan penuh ketaatan. Tetapi golongan yang ketiga iaitu Ashabu Shimal, mereka akan menduduki neraka Allah wala'iyadubillah. Kerana apa? Kerana kehidupan mereka itu berada dalam kemungkaran, ya sentiasa berada dalam dosa-dosa besar, dia berada dalam kelalaian ataupun dilalaikan oleh kehidupan dunia dan mereka tidak percaya dengan adanya hari kebangkitan sebab itu mereka bertanya ya, adakah kami akan dibangkitkan nenek moyang kami semua tu akan dibangkitkan juga ke tak percaya dengan hari akhirat so tiga golongan ini saya percaya bila rakan-rakan kita semua memahami lebih dalam golongan-golongan ini khususnya kita Kan sebut kita nak jadi as-sabiqun al-muqarabun ataupun kita nak jadi ashabul yamin. Golongan kedua yang masuk ke syurga. Kita mesti tak mahu jadi ashabu shimal. Tapi kita tak boleh sebut saja rakan sekalian di mulut. Kita kena imani di dalam di dalam hati. Kita kena sebut dengan lisan dan kita kena buktikan dengan amal perbuatan. Maka amal perbuatan inilah rakan sekalian. Al-Quran nak tunjuk apa yang kita kena beramal. Apa yang kita kena buat dalam kehidupan kita. Mana yang kita kena buat, mana yang kita kena tinggalkan. Jalan mana yang sepatutnya kita jalan, jalan mana yang sepatutnya kita tinggalkan. Kerana jalan inilah yang nak membawa kepada kita pada hari akhirat nanti, pembalasan yang kita nak-nak. Yang kita nak yang mana? So, mesti kita semua nak yang jadi as-sabiqun al-muqarrabun ataupun juga ashabul as syimal maaf ashabul as yamin ashabul yamin jadi nak ke jalan itu maksudnya nak jadi orang as-sabiqun itu nak jadi ashabul as yamin itu jalan mana kita patut ambil tuan-puan al-Quran tunjuk kepada kita itulah antara maksud yang kita kena faham secara ringkas inna hadzal quran yahdi lillati hiya aqwam sesungguhnya al-Quran ini bimbing menjadi petunjuk menawarkan jalan yang lurus paling lurus paling ideal paling tepat paling adil paling benar Al-Quran akan tunjukkan kepada kita jalan mana kita kena pilih, jalan mana kita kena tinggalkan. Apa yang kita kena buat dan apa yang kita kena tinggalkan. Supaya kita mencapai kebahagiaan yang hakiki khususnya pada kehidupan ukhrawi kita rakan sekalian. Al-Quran akan tunjuk. Tapi kalau kita tak baca, kita tak faham, kita tak tahu nak nak buat yang mana, nak tinggal yang mana. Jadi itu antara peranan ataupun karakteristik Al-Quran yang pertama secara ringkas. Yang kedua rakan sekalian, Al-Quran juga ya, uh, maaf sebelum saya masuk yang kedua saya habiskan sikit lagi Al-Quran juga menyeru pada perbuatan baik di dunia dan juga di akhirat itu juga antara maksud lillati hiya aqwam iaitu jalan yang paling benar dan paling adil. Baik. Yang kedua, karakteristik yang kedua rakan sekalian menurut Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Wa yubashshirul mu'minin alladhina ya'maluna as dan juga memberi kabar gembira kepada orang beriman yang يَعْمَلُونَ salihat, Yang mengerjakan kebaikan, yang mengerjakan kebajikan, yang mengerjakan amal soleh. Bagi berita gembira, itu antara karakteristik ataupun peranan Al-Quran. Nak cerita untuk orang yang beriman, yang buat amal soleh, sungguh-sungguh buat kebaikan, benar-benar komited -benar buat kebajikan, mereka tidak akan disia-siakan. Kebaikan mereka tidak akan disia-siakan. Ini berita gembira daripada siapa? Daripada Allah Ta'ala yang dibentangkan di dalam Al-Quran. Rakan sekalian. Kadang-kadang kita buat kebaikan atas dunia, rakan-rakan sekalian. Khususnya kita buat kebaikan sesama manusia. Ada kalanya dan ada ketikanya, kebaikan itu tidak dibalas. Kebajikan itu tidak dipandang ataupun kerja buat kita itu tidak diingat. Ya eh, tapi jangan kita buat sebab oh, supaya kita nak dapat pujian orang, supaya orang ingat, supaya orang berterima kasih. Ya eh, bukan kita jangan buat pasal tu. Buat kerana Allah Taala. Semua kita buat, kita solat, kita sedekah, kita puasa, kita tutup aurat, kita baca al-Quran, kita belajar al-Quran, kita buat sesuatu perkara dalam kehidupan kita buatlah kerana Allah Subhanahu Wa Taala Tuan-tuan saya pesan pada diri saya dan kita semua. Itu ikhlas. Tapi nak bagi tahu hakikat kehidupan dunia bila kita buat satu kebaikan khususnya sesama manusia, tak semua orang akan thankful kepada kita. Terima kasih pada kita, ingat pada kita, sanjung kita. Ya, uh, respon ataupun balas baik, balas balik kebaikan kita. Tak semua. Tetapi semua kebaikan dan semua kebajikan, semua amal soleh yang kita buat tuan puan Sesama manusia dan juga sesama makhluk yang lain terhadap alam sekitar dan alam semesta, ke semua itu rakan-rakan sekalian, Allah Ta'ala akan memberi balasan. Baik, rakan sekalian. Yang kedua ini nak bagi berita gembira bahawa untuk orang beriman yang beramal soleh pahalanya maaf kebaikannya tidak disia-siakan sebab tu apa yang Allah sediakan annalahum ajran kabira bahawa untuk mereka kami sediakan ajran kabira pahala yang besar pahala yang agung ganjaran yang sangat-sangat istimewa So jangan risau tuan-puan Buatlah sebanyak-banyaknya kebaikan Buatlah sebanyak-banyaknya amal soleh tetapi mesti dalam keadaan al-mukminin beriman. Okey, rakan sekalian cuba tengok kadang-kadang di dalam al-Quran, bukan kadang-kadang, bila kita baca al-Quran, kita sentiasa jumpa perkataan iman digandingkan dengan amal soleh. Khususnya dekat sini yang kita sedang baca, ya, wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat orang beriman yang beramal soleh. Uh, lagi nanti kita akan baca surah Al Asr. Wal Asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilussalihat. <Sessizuk> Kecuali orang-orang yang beriman amanu wa salihat dan beramal soleh. Maksudnya saya nak katakan di dalam Al-Quran iman sentiasa Allah gandingkan dengan perkataan amal. Dan ada tempat juga yang Allah gandingkan amal dengan iman. Bererti sama ada iman mai dulu amal kemudian macam ni ataupun amal mai dulu dan kemudiannya iman. Tetapi iman dan amal ni sentiasa bersandingan dan bergandingan di dalam al-Quran, seperti mana selalunya kita jumpa solat dengan zakat. Kan? Ini <coughs> Allah gandingkan perkataan ini sentiasa bersama di dalam al-Quran iman dengan amal ataupun amal dengan iman. Ah uh, <coughs> solat dengan zakat, maafkan saya. Solat dengan zakat anak dengan harta ataupun harta dengan anak. Ah uh, ni antara yang sentiasa datang bersama-sama. Subhanallah, apakah hikmah dia? Rakan sekalian, iman perlu dibuktikan dengan amal soleh. Itu idea dia. Iman perlu dibuktikan dengan amal soleh. Kita kata kita beriman. Saya orang beriman. Apa bukti saya orang beriman? Iman tu mesti pada tiga perkara rakan sekalian. Yang pertama, iman mesti diakui di dalam hati. Yang kedua, iman mesti diakui atau diikrar dengan lidah. Dan yang ketiga, iman itu mesti dibuktikan dengan perbuatan ataupun anggota badan melibatkan tiga anggota badan kita. Yang pertama iman mesti terkait dengan hati iaitu pengakuan dalam hati. Yang kedua dengan lidah, dengan mulut kita dengan lidah kita iaitu ikrar ataupun pengakuan di mulut kita di lisan kita. Yang ketiga iman mesti dibuktikan dengan anggota badan iaitu perbuatan ataupun amal. So berita gembira untuk orang yang benar-benar beriman Yang imannya diakui di dalam hatinya, di lidahnya dan juga dibuktikan dengan amal soleh Ya, anggota badannya bekerja untuk solat, untuk puasa, untuk zakat, infak, wakaf, sedekah dan sebagainya Untuk berusaha mengumpulkan ya kewangan untuk pergi umrah dan haji misalnya memperbuat memperbanyakkan amal soleh dengan anggota badannya itu antara hikmah Allah Ta'ala kepilkan ataupun gandingkan iman dengan amal. Maksudnya apa? Iman mesti dibuktikan. Iman dalam hati dan iman dengan mulut. Mesti dibuktikan dengan iman dengan amal soleh iaitu perbuatan anggota badan. Dia tak boleh duduk saja, duduk mengaku, saya beriman. Tapi, apa buktinya? Apa bukti keimanan kita kepada Allah dan hari kiamat? Buat kebaikan berasaskan keimanan dan kebaikan mesti ber, dibuat berasaskan keimanan. Keimanan mesti dibuat dan dibuktikan dengan perbuatan. Perbuatan dibuat berasaskan keimanan. Itu antara hikmah Allah Ta'ala gandingkan iman dengan amal di dalam Al-Quran. Okey, so untuk mereka yang beriman dan juga beramal soleh, Allah Ta'ala sediakan ganjaran annalahum ajran kabira. Dan yang terakhir, rakan sekalian. Bagi orang yang sebaliknya, macam mana? Ha, bagi orang yang sebaliknya. Inilah datangnya karakteristik yang ketiga dan terakhir untuk ayat ini. Iaitu, وَأَنَّ la لَا bil akhirah <بِالْأَخِرَى> dan ada pun orang-orang yang la yu'minun, tidak beriman bil akhirah dengan akhirat. <coughs> Allah sediakan juga balasan untuk dia. Tetapi apa ke bentuk balasan dia? A'tadna lahum azaban alima. Kami sediakan yang Allah Ta'ala a'tadna. Kami sediakan yang Allah Ta'ala sediakan azaban alima. Azab yang pedih. Rakan sekalian, ini adalah karakteristik al Al-Quran yang ketiga nak memberi ancaman nak memberi amaran nak memberi peringatan kepada orang yang tidak beriman tidak beriman kepada Allah tidak beriman kepada malaikat kepada kitab kepada rasul kepada qada dan qadar kepada adanya hari kiamat maksudnya tidak beriman khususnya dekat sini Allah Taala sebut la yu'minuna bil akhirah orang yang tidak beriman kepada hari akhirat apa kesudahan dia Apakah bentuk balasan dan hukuman bagi dia? Balasan baginya adalah adzaban alima, siksa yang sangat pedih. Ya, uh, kerana tidak melakukan kebaikan, tidak membuktikan <coughs> dengan amal soleh dia, tak buat amal kebaikan, eh, tak ada kebajikan dalam kehidupan dia, maka apa lagi yang tinggal untuk mereka siksa yang amat pedih. Maka rakan sekalian, bila kita baca Al-Quran, kita menjadikan Al-Quran sebagai kaedah kehidupan kita. Kita menjadikan Al-Quran sebagai rujukan kehidupan kita. Kita menjadikan Al-Quran sebagai cara untuk kita mencari setiap bagi setiap permasalahan, setiap cabaran kehidupan kita kita mencari solusinya berdasarkan Al-Quran, maka kita akan nampak jalan yang lurus kerana dialah yang Al-Quran lah yang memandu kita ke jalan yang paling lurus. Dalam urusan ni apa yang aku kena buat? Dan meliputi dan merangkumi seluruh persoalan-persoalan dan permasalahan kehidupan kita secara total. Bukan berkaitan dengan hukum hakam semata-mata. Di dalam Al-Quran bukan hanya ada tentang ibadah semata-mata. Tetapi juga di dalam ini cara nak bermasyarakat. Cara nak bersosial. Ya cara nak berkeluarga, cara nak berhutang. Apa lagi? Ya cara nak berkomunikasi, berinteraksi dengan rakan sekeliling. Cara kita nak membahagikan harta faraid. Cara kita nak berakhlak beradab bertindak, memberi respon kepada orang sekeliling kita. Cara kita nak berpolitik, cara kita nak bermasyarakat, cara kita nak menasihati orang, apa kaedah dia? Dan bila kita sakit, apa kaedah dia? Ya, apa cerita yang boleh kita rujuk sebagai sumber kekuatan kita dan sumber solusi kita? Apabila kita dijatuhi dengan dijatuhi apa dia cabaran bertimpa-timpa, apa yang kita kena buat? Al-Quran menyediakan solusi untuk kita dan sebab itu disebutkan oleh Allah Taala inna hadzal qur'an lillati hiya yahdi lillati hiya aqwam dalam urusan ini, mana jalan yang lebih tepat untuk kamu ambil? Dalam urusan ini, apa sepatutnya yang kamu buat? Itu yang lebih tepat. Dalam urusan ini, apa yang paling benar kamu boleh buat? Yang sepatutnya kamu buat untuk mencari solusi? Inna hadzal Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna salihat salihat annalahum ajran kabira wa annal ladhina wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum alima maka rakan sekalian itu antara perkara yang saya nak sebutkan secara asas al-Quran mengajar kita ke pelbagai perkara untuk kita uruskan kehidupan kita ada pun penampilan luaran dan dalaman akhlak kita ya, amal kita bagaimana dalam hal ibadah dan hukum hakam, bagaimana berhubung sesama manusia, ya sama ada secara individu, pasangan, keluarga, masyarakat, bangsa, negara dan juga agama ya yang berbeza dan banyak lagi perkara-perkara lain yang mana sepatutnya kita merujuk al-Quran supaya kita berjalan di jalan yang betul dan kita sampai ke destinasi yang tepat. Baik rakan sekalian itu sahaja untuk pagi ini Terima kasih banyak kepada uh, Suwardilami Jom tengok estro eh, uh, Masya Allah, Harmizangah uh, Aliza, Alice, Nur Ash, Zalila uh, Juga Zulkifli Mahadi, uh, Aisyah Ramlan Uh, dan juga rakan-rakan lain yang mungkin saya tak mampu nak sebut nama satu persatu juga Sani uh, Saleh dan juga lebih kurang ada 67 orang yang bersama dengan kita barakallahu fiikum jami'an sehingga jumpa lagi pada kuliah-kuliah uh, akan datang insyaallah kalau ada rezeki barakallahu fiikum jami'an assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jom kita tutup dengan kafaratul majlis dan suratul asri سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مكاسب موالجي ان شاء الله